Minyak wangi seksi main ialah alat yang sangat baik untuk menarik dan memikat orang lain. Bau yang unik dan tahan lama boleh membuatkan anda menonjol di khalayak ramai dan memberikan kesan yang mendalam. Keyakinan dan haruman minyak wangi yang segar akan membuatkan anda menarik dan menawan. Minyak wangi seksi main adalah cara untuk lelaki menzahirkan personaliti dan gaya mereka sendiri. Setiap minyak wangi mempunyai bau tersendiri, daripada segar dan dinamik kepada hangat dan seksi. Memilih minyak wangi yang sesuai bukan sahaja untuk menunjukkan keyakinan tetapi juga membantu menunjukkan penjagaan dan keprihatinan terhadap diri sendiri. Minyak wangi seksi main telah menjadi bahagian penting dalam kehidupan lelaki moden. Lebih daripada sekadar kosmetik, minyak wangi lelaki juga merupakan simbol gaya peribadi dan keyakinan.